APM Bercanda di pasiran pantai kita bersama memadu asmara kita Berdua, betul lah kot. Lirik. Ha. Hai semua, ni saya berada di pantai. Cantiknya pantai kita bercuti. Hai Cik Adik, ya. boleh tahu Cik Adik nak ke mana tu? Hai, Assalamualaikum. Ya. Uh, Tuan, saya nak ha. pergi bercuti. Ha, saya bersetir. dah bersedia ni. Oh, begini. Ni. Ya. Uh, kami ada menyediakan uh, pakej yang menarik. Pakej? Untuk, ya, untuk Cik Adik boleh pilih ya. nak pakej yang mana. Hmm. Kami sediakan pakej ke Pulau Tioman. Johorman. Ha ya. Ha sebenarnya saya nak pergi destinasi misteri. Oh, destinasi ha. misteri. Baiklah, saya cadangkan Cik ya. Adik pergi ke uh, di Pulau Tioman, kita ha. ada Pulau Salang, Pulau kita Sandi. ada Pulau Rangis, kita ya. ada Monkey Bay. Wow. Ha, jadi di sana airnya sangat jernih dan hmm. memang elok sangat kalau Cik Adik nak pergi bersnorkeling. Wah, yakah? ya ke? Menarik tapi mm hmm. hmm. Ada destinasi ya. lain tak yang Ay. lebih misteri. Oh, ya. kalau nak destinasi yang lebih misteri, Misterinya. jom masuk kelas Chegu. Kita jago. menyaksikan destinasi ha. misteri pada hari ini. Baiklah saya ikut. Baik. Ah, ha, mari ha, kita. Okey, jom, ha. jom. saya Nisa K di Teras Dedik TV KPM. Kita berada dalam mood-mood nak pergi pantai, nak pergi bercuti tetapi belum lagi. Tunggu sehingga keadaan benar-benar selamat untuk kita bercuti. Insya-Allah pasti kita akan diberi kelonggaran untuk merentas negeri. Tetapi bagi mereka yang sudah melengkapkan dua dos vaksin walaupun kita sudah boleh beraktiviti di luar, jangan lupa jaga SOP di mana sahaja kita berada dengan memakai pelitup muka, jaga penjarakan fizikal ke 1 meter atau lebih dan jangan lupa untuk kerat cuci tangan serta gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Baiklah hari ini kita akan sama-sama belajar mata pelajaran bahasa Melayu dan topik kita ada berkaitan dengan apa yang anda tonton di awal rancangan tadi. Jom kita persilakan cikgu yang akan bersama dengan kita pada hari ini. Kita ada cikgu Aziatun. Apa khabar cikgu? Assalamualaikum. Khabar baik Nisa. Waalaikumussalam. Bertemu lagi ya, Kita Nisa, ya. ya, saya sangat seronok hari ini sebab tadi saya dah uh, Uh, hmm. Dalam, orang kata apa mood nak pergi snorkeling ni Ya Nisa ah, Tapi bolehlah, Aha. dalam studio pun boleh Boleh Cikgu. ni saya. Baiklah, Baik. saya nak jemput Cikgu Aziatun Untuk perkenalkan diri Cikgu kepada murid-murid yang sedang menonton kita di rumah Silakan Cikgu okay, Terima kasih Nisa Baiklah, Assalamualaikum dan selamat sejahtera Murid-murid di Google Meet dan juga di rumah uh, cik, uh, Nama saya ialah Cikgu Aziatun Syahida binti Aziz uh, so, uh, Saya bertugas di SMK Taman Pelangi Indah Sebagai Guru kanan bahasa dan guru cemerlang bahasa Melayu. Ya, terima kasih Cikgu Aziatun. Jadi hari ini mata pelajaran bahasa Melayu yang akan kita sama-sama pelajari, topik kita berkaitan dengan apa yang kita telah sebut sebut ah ha, sewaktu gimmick di awal rancangan tadi. Sebelum tu kan Cikgu, ya. rasanya tak lengkaplah kalau saya tidak ajak kawan-kawan untuk sama-sama bercuti dengan kita pada hari ini ke? Sebuah destinasi misteri yang Nisa ya. nak pergi tadi. Ya, Jadi jom kita persilakan rakan-rakan kita di Google Meet. Murid-murid dari SMK Taman Pelangi Indah Johor Bahru. Hai semua. Selamat pagi. Hai. Wah, semua dah lambai-lambai macam ni. Ha, ada yang tangannya besar macam tangan saya ni. Hai semua. Jadi jom kita nak berkenalan dengan murid-murid dari SMK Taman Pelangi Indah Johor Baru. Kita akan mulakan dengan murid yang bernama Jin Yi. Silakan Jin Yi perkenalkan diri anda. Hai semua, selamat sejahtera Kak Nisa dan Cikgu Ajatun. Nama saya Fang Sing Yi, e. boleh panggil saya Sing Yi e juga. Salam perkenalan. Terima kasih, Jin Yi. Seterusnya, kita ada murid yang bernama Shanjana. Silakan Shanjana. Selamat sejahtera semua. Nama saya Shanjana. Boleh panggil saya Shan. Salam perkenalan. Terima kasih Shanjana ataupun Shan nama panggilannya. Kemudian kita ada Suen. Silakan Suen. Hai semua, selamat sejahtera. Kak Nisa dan cikgu Ajatul. Nama saya Chas Suen. Boleh panggil saya Suen. Salam perkenalan. Salam perkenalan. Terima kasih Suen. Seterusnya, silakan murid yang bernama Auni Najihah. Silakan Auni. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Nama saya Auni Najihah binti Makseri. Boleh panggil saya Auni. Salam perkenalan. Salam perkenalan. Terima kasih Auni. Kemudian kita ada Emily. Silakan Emily. Hai semua, nama saya Emily Ang. Boleh panggil saya Emily. Salam perkenalan. Terima kasih. Dan terakhir sekali, kita ada murid yang bernama Wan Rui. Silakan Wan Rui. Selamat sejahtera semua. Nama saya Long Wan Rui dan boleh panggil saya Wan Rui. Selamat berkenalan. Selamat berkenalan. Itu dia ke enam murid dari SMK Taman Pelangi Indah. Johor Baru Johor. Terima kasih kerana sudi bersama-sama dengan kami pada pagi ini. Jadi jom kita nak tanya cikgu, apa yang kita nak pelajari pada hari ini? Kita nak pergi mana ni cikgu? Ya, terima kasih Nisa. Hari ini kita akan mempelajari hmm. a Butang bawah cikgu. Oh butang bawah. Yeah. Okey, baiklah pada hari ini kita akan mempelajari mm -hmm. uh, satu lagi topik iaitu destinasi misteri. Mm -hmm. Kalau murid-murid di Google Meet dan di rumah boleh melihat buku teks pada tema yang ke-15. Mm -hmm. Okey? Eh? Baiklah Seterusnya kita akan mempelajari pada hari ini iaitu berkaitan dengan satu lagi kemahiran iaitu kemahiran membaca. Baik. kemahiran membaca ni juga penting hmm. selain kita menguasai kemahiran mendengar, kemahiran bertutur dan kemahiran menulis. Baiklah murid-murid pada hari ini kita definisikan dulu hmm. membaca itu kalau dari pandangan seorang tokoh pendidik, pendidik iaitu Profesor Atan Long pada tahun 1978 beliau mendefinisikan membaca itu sebagai salah satu daripada proses um, melibatkan kebolehan murid-murid ya. dalam mengenal mengenal dan juga lambang-lambang uh, huruf ya. dan dia tafsirkan ke dalam bunyi uh, uh, suara ya. kemudian dia mentafsirkan makna ya, ya. itu ialah uh, definisi kepada Uh, membaca menurut Profesor Atan Long. Baik, saya tak sabar-sabar untuk aktiviti kita pada hari ini tetapi sebelum itu saya nak tanya murid-murid di Google Meet adakah anda sudah bersedia? Kalau dah bersedia boleh tak bagi Kak Nisa double thumbs up? Ya, yeah, bolehlah bagi satu thumbs up, satu hijau macam ni. Ya, yeah. baiklah. Kita akan beritahu nak seketika tetapi sebelum tu kita ada satu video khas untuk anda semua. Jadi jom kita saksikan bersama-sama. Bagi saya, melalui pembacaan, seseorang itu mampu menimba ilmu pengetahuan yang tidak diperoleh menerusi pengalaman-pengalaman biasa yang lain. Membaca dapat membantu memperluaskan pemikiran dan idea serta meningkatkan daya kreatif seseorang individu dalam pelbagai bidang. Membaca meliputi keupayaan membaca dengan pantas, memahami fakta, kebolehan mengingati fakta serta membuat interpretasi yang bijak. Menurut Perfil 1977, membaca bukanlah hanya setakat bersifat mekanik, iaitu membunyikan huruf-huruf yang dicetak dan menjawab beberapa soalan apa-apa yang dibaca. Tetapi, membaca adalah satu proses pemikiran membina. Dengan membaca, seseorang itu harus dapat membina kebolehan menilai mengkritik apa yang dibaca dengan tepat. Pada pendapat saya, membaca memerlukan seseorang itu menterjemahkan kembali lambang-lambang bertulis kepada lambang-lambang bunyi yang hendak disampaikan oleh penulisnya melalui titik bacaan seperti titik, koma dan sebagainya serta mempunyai intonasi dan jeda yang membawa maksud yang berbeza. Membaca juga berbeza daripada mendengar kerana membaca melibatkan kedua-dua aktiviti verbal dan literasi secara serentak. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa K. Kita ada Cikgu Aziatun dan juga rakan-rakan murid-murid dari SMK Taman Pelangi Indah Johor Baru Johor. Jadi sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, saya nak jumpa Cikgu Aziatun untuk kita sama-sama sanitasi dahulu tangan kita sebagai salah satu langkah SOP. Silakan Cikgu. Terima kasih Nisa. Rakan-rakan di rumah jangan lupa untuk jaga diri anda di mana saja anda berada. Baiklah di sini penjagaan fizikal pun sudah dijaga. rakan-rakan di rumah diharapkan semua sudah bersedia yang di Google Meet semua sudah bersedia jadi jom kita mulakan sesi kita pada hari ini silakan cikgu ya terima kasih Nisa baiklah murid-murid di Google Meet dan juga di rumah pada hari ini seperti yang cikgu katakan tadi hmm. kita akan mempelajari kemahiran membaca ya baik standard kandungan kita pada hari ini ialah 2.3 iaitu membaca untuk memproses maklumat daripada pelbagai bahan Baik, seterusnya standard pembelajaran kita pada hari ini ialah 2.3.1 iaitu membaca dan mengulas maklumat daripada pelbagai teks dengan betul dan tepat. Baiklah, seterusnya hasil pembelajaran pada hari ini ialah pada akhir siaran ini murid akan memperoleh membaca dan menghuraikan maklumat berdasarkan petikan bertajuk terokai dunia dasar laut dengan menggunakan teknik bacaan ACID. Mm -hmm. Ya, baik. Seterusnya, kita pergi yang kedua ialah murid akan dapat membaca dan mengenal pasti maklumat berdasarkan petikan karya prosa bertajuk adat di kelet, hukum dijunjung dengan menggunakan teknik bacaan kuak. Baik, baik seterusnya Baiklah murid-murid Untuk kita membuat uh, kemahiran membaca Mempelajari kemahiran membaca Sudah tentulah kita perlu menguasai teknik bacaannya ya, Supaya kita lebih uh, memperluaskan ilmu Dan juga kita boleh memper, uh, meluaskan pengetahuan Melalui pembacaan dengan menggunakan teknik-teknik bacaan yang tertentu hmm. Baik, kita pergi kepada teknik bacaan yang pertama Iaitu teknik bacaan ACID Baiklah. Sebelum itu, kita lihat kita lihat dahulu uh -huh. uh, maksud teknik bacaan ACID ini. Baik. Boleh Cikgu dapat uh, daripada wakil di Google Meet untuk Aha. menerangkan teknik bacaan ACID ini terlebih dahulu. Kita nak lihat siapa yang masih ingat. Okey, Shan dah angkat tangannya. Silakan Shan. Silakan, Sian. Paparan skrin. Teknik bacaan asid yang pertama. Silakan. Okay. Taktik ini menggalakkan pembaca membaca teks secara aktif. Uh -huh. Interaksi dan fokus pembaca dengan teks dikekalkan kerana pembaca perlu membuat pertimbangan terhadap bentuk dan maklumat yang dibaca. Ya. Yeah. Terima kasih. Sanjana, uh, teknik ini ialah teknik bacaan ACID ini ialah teknik bagi menggalakkan memba pembaca membaca teks secara aktif. Mm -hmm. Kenapa kita kata membaca secara aktif? Bila apabila uh, kita membaca secara aktif, kita akan mengenal, kita yeah. akan mengesan apa sahaja isi kandungan dalam uh, petikan. Interaksi kita mesti ada uh, tindak balas mm -hmm. terhadap petikan dan fokus pembaca dengan teks dikekalkan kerana pembaca perlu membuat pertimbangan ya. terhadap bentuk dan maklumat yang dibaca. dibaca. Okey, baik. Seterusnya, baiklah murid-murid di Google Meet dan juga di rumah, sebelum kita melaksanakan teknik bacaan ACID ini, uh -huh. kita lihat dahulu apakah A, apakah C, I dan D. Baik, boleh murid-murid uh, di Google Meet membantu cikgu. Apakah yang dikatakan dengan ACID? Siapa nak kongsikan? Ah, kita lihat Emily dah angkat tangan. Silakan Emily. Cikgu, A bermaksud agree atau bersetuju. Apabila kita mengambil sesuatu bahan, kita akan bersetuju dengan bahan tersebut. Ya, uh, A ialah bersetuju murid-murid ya, di rumah. A ialah bersetuju apabila kita membaca petikan Adakah petikan itu pada pernyataannya kita bersetuju dengan pernyataan yang telah dituliskan ya. okay, Jadi kita perlu membuat pertimbangan Baik, seterusnya Apakah kasih? Hmm. Siapa boleh kongsikan? Okey, silakan Suen Cikgu, pada pendapat saya C membawa maksud confusing atau mengelirukan ni demikian kerana terdapat perkara yang mengelirukan saya. Baik, terima ya. kasih, Su'en. Ya, terima kasih, Su'en. C ialah confusing uh -huh. ataupun mengelirukan. Maksud Su'en itu ialah apabila kita membuat pembacaan, pembacaan ya. tu mungkin ada yang petikannya mengelirukan kita. Uh -huh. Jadi, kita boleh membuat pertimbangan. Baik. Itu kita panggil sebagai teknik bacaan secara aktif. Okay. Okey, baik. baik. Sekarang kita pergi kepada I. Huruf I. Siapa nak kongsikan? Okey, silakan Jinny. Cikgu bagi saya pula. I bermaksud interesting atau menarik. Apabila kita membaca sesuatu bahan, kita perasakan sangat menarik terhadap pernyataan itu. Ya. Terima okay. kasih Jinny. Terima kasih Jinny. Mm -hmm. I ialah interesting. Jadi maknanya dalam pembacaan kita tadi sama ada kita Bersetuju, kemudian kita uh, mengelirukan atau tidak, kemudian hmm. ada penyataan yang menarik pembaca. Ya. Eh, baik, seterusnya kita tengok D. Ha, siapa tahu D itu apakah maknanya? Siapa nak cuba? Angkat tangan hijau anda. Silakan, Auni. Cikgu, D mewakili disagree atau tidak bersetuju oleh itu bahan tersebut ada yang membuatkan peka, uh, pembaca uh -huh. tidak bersetuju dengan pernyataan tersebut. Baik, terima kasih Auni. Ya, ha, kita boleh juga bila apabila selepas kita buat pembacaan, uh -huh. kita perlu uh, ada yang pernyataannya yang kita tidak bersetuju. Ya. Okey, baik. Seterusnya kita dah tahu apa dia ACID kemudian kita tengok untuk teknik tanda bacaan ACID. Ha, Murid-murid hmm. okay. uh, di Google Meet dan di, juga di rumah. Uh, untuk kita melaksanakan teknik bacaan ACID ini, kita perlu kenal tanda-tanda uh, bagi teknik bacaan ini. Hmm. Baik, siapa boleh terangkan kepada cikgu, uh, murid di Google Meet, apakah ta teknik tanda bacaan ini? Siapa nak kongsikan? Yang pertama. Okey, Aunni, silakan Aunni. Cikgu, Tani tanda bacaan A ialah tanya diri anda sama ada anda agree atau bersetuju dengan teks yang dibaca dan tandaan B di tepi halaman isi serta berikan tanda bulan. Ya, terima ya. kasih Auni. Baiklah. Tanda yang pertama ialah hmm. Apabila kita A, bersetuju. Ya. Apabila kita bersetuju, bersetuju dengan pernyataan ataupun teks yang kita baca, uh -huh. kita tandakan B pada tepi halaman dan kita berikan tanda bulat. Oh. Baik, seterusnya yang kedua. Yang kedua, siapa nak kongsikan? Siapa Angkat nak kongsikan tangan yang kedua? Ya, Aoni uh, lagi. Juga. Wah, aktif betul Aoni. Silakan Aoni. Manakala, teknik tanda bacaan untuk C ialah tanya diri anda sama ada anda confusing atau keliru dengan teks yang dibaca dan tandakan K di tepi halaman isi serta berikan tanda asterisk. ya. terima kasih. Jadi, untuk uh, teknik tanda bacaan uh, C pula iaitu confusing. Atau ataupun mengelirukan dengan teks yang dibaca kita tandakan K dengan huruf besar di tepi halaman isi serta berikan tanda asterisk. Baik. Baiklah untuk I, cikgu minta Zinyi yang baca. Ha, silakan Zinyi. Ha, Zinyi. Untuk I. Boleh Zinyi? Boleh Zinyi? Tanya untuk ai, uh, tanya diri anda sama ada anda interesting atau menarik dengan teka yang dibaca dan ditandakan M di tepi halaman isi serta berikan tanda garis. Ya, terima kasih, Juni. Okay. Baiklah, untuk I ialah interesting. Hmm. Jadi, kita perlu masa kita membuat pembacaan, kita tanya diri kita ya. sama ada interesting atau tidak. Ataupun hmm. interesting, ataupun menarik, menarik, ataupun tidak dengan kita punya bacaan. Dan kita tandakan M pada Hujung di tepi halaman isi dan berikan tanda garis. garis. Baik, Okey. seterusnya ada sesiapa ingin mencuba? Yang terakhir untuk D. Silakan, siapa nak cuba? Angkat tangan hijau. <laughs> ya, ya Auni. Auni. Silakan Auni. Akhir sekali, tanya diri anda sama ada anda... Disagree atau tidak bersetuju dengan teks yang dibaca dan tandakan T di tepi halaman ini serta berikan tanda kurung bagi teknik tanda bacaan untuk T. Ya, terima kasih Awni. Proaktif sungguh Awni pada hari ini ya. Ya, baiklah terima kasih Awni uh -huh. dan Ziyi. Yang terakhir ialah D iaitu disagree uh -huh. ataupun tidak bersetuju dengan teks yang kita baca. Kemudian kita berikan tanda kurung. Mm -hmm. Baiklah Nisa, kita teruskan dengan aktiviti. Kita dah mengetahui apakah teknik tanda bacaannya ya. dan kita terus kepada aktiviti kita yang pertama. Baik, ayo Cikgu. Okey, baik. Untuk oh. aktiviti yang pertama, mm -hmm. murid di rumah dan juga murid-murid di Google Meet boleh melihat Ataupun merujuk dalam buku teks tingkatan 3 bahasa Melayu ya. pada halaman 192. Ya, jadi murid-murid di rumah bersedia dengan buku teks masing-masing ya. Buku teks tingkatan 3 bahasa Melayu. Ya, Baik. boleh. Saya dah bersedia teruskan? dah cikgu. Ha. Okey, boleh kita teruskan. Silakan. Baik, sebelum kita meneruskan teknik bacaan, kita perlu membaca dahulu uh, apakah... Petikan, mm -hmm. Terokai Dunia Dasar Laut. Apakah isi kandungan yang terdapat dalam Terokai Dunia Dasar Laut? Inilah Nisan, destinasi misteri kita pada hari ini. Yeah. Kita nak ke Dasar Laut. Wow. Okay, yeah? Baik, boleh murid-murid di Google Meet mm -hmm. untuk membaca petikan ini. Siapa nak cuba? Angkat tangan anda. Ya, yeah, silakan Amelie. Terokai Dunia Dasar Laut. Kajian mendapati bahawa lautan meliputi 70% daripada permukaan bumi. Oleh sebab itu, lautan sangat penting dan mempunyai pelbagai kegunaan termasuk sebagai ajan penyederhanaan bumi dan sebagai sumber ekonomi termasuk perikanan dan pelancongan keindahan laut bukan hanya dapat dinikmati dari pantai, malah menorokai dasarnya merupakan pengalaman yang sungguh menakjubkan. Menyelami dan menikmati keindahannya menyebabkan kita berasakan seolah-olah berada di dunia baharu yang penuh dengan misteri dan keajaiban. Oleh itu, perairan negara kita yang mempunyai ekosistem yang produktif lagi kaya dengan kepelbagaian biologi marin telah menjadi tumpuan pelancong dari serata dunia, khususnya bagi mereka yang meminati aktiviti bersnorkel dan selam scuba. Oleh hal yang demikian, bagi memastikan kazana laut yang memakan masa beratus-ratus tahun untuk berterbentuk ini tidak musnah akibat kegiatan pelancongan. Sebanyak 42 buah pulau di Negeri Johor, Pahang, Terengganu, Kedah dan Labuan telah digazetkan sebagai taman laut. Pulau-pulau ini diletakkan di bawah kawalan Jabatan Taman Laut Malaysia. Walau bagaimanapun, sebagai pelancong, kita juga sewajarnya memainkan peranan sebagai memainkan peranan untuk memelihara dan memulihara taman laut kita yang indah lagi unik ini. ...dengan mematuhi peraturan yang ditetapkan... ...semasa berkunjung ke sana. Baiklah. Terima kasih, Emily. Bacaan yang baik. Tahniah kepada Emily. Ya, terima kasih, Emily. Tadi itu, Emily telah melaksanakan mm -hmm. bacaan secara mekanis. Secara yeah. kuat, kan, ya, Nisa? Mm -hmm. Baik. Murid-murid, uh, cikgu pasti murid-murid sekarang... ...pada masa Emily membaca tadi... ...murid-murid telah membuat pertimbangan... Sama ada murid-murid bersetuju hmm. atau keliru atau menarik... ...dan atau juga tak atau bersetuju. tidak bersetuju hmm. dengan pernyataan itu tadi. Baiklah. Baik, uh, cikgu memberikan ruang dan yes. peluang ini... ...untuk murid-murid di Google Meet... ...menyatakan pendapat mereka berkaitan dengan... Uh, uh, pertimbangan terhadap uh, petikan itu tadi. Ya, baiklah, murid-murid di rumah juga boleh nyatakan A. Adakah anda bersetuju? Agree. Uh, C. Confusing. Keliru atau tidak? I. Interesting. Menarik atau tidak? Dan D. Disagree. Berse tidak bersetuju uh, atau tidak. Ah, ha, jadi lah ya. macam biasa tadi. Ya. Baiklah, kita akan beri sedikit masa untuk murid-murid kita membuat pertimbangan terhadap artikel yang baru sahaja dibaca oleh Emily. Kita akan kembali seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Teras Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM kasih kerana masih menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa K, Cikgu Aziatun dan juga murid-murid dari SMK Taman Pelangi Indah Johor Bahru. Sebentar tadi kita tinggalkan anda dengan artikel ataupun teks dari buku teks tingkatan 3 muka surat 192 berkaitan dengan terokai dunia dasar laut dan kami beri anda masa untuk anda catatkan atau tandakan mengikut teknik ACID. Jadi jom ...sama-sama kita semak. Silakan Cikgu. Ya, baiklah Nisa. Kita boleh teruskan ya. Murid-murid di rumah dan juga hmm. di Google Meet... ...Cikgu rasa murid-murid telah pun membuat pertimbangan... Yeah. ...berkaitan dengan petikan itu tadi... ...menggunakan teknik bacaan ACID. Hmm. Baik, kita teruskan. Baik, murid di Google Meet. Boleh Cikgu minta maklum balas dari murid-murid... ...berkaitan dengan teknik bacaan A yang pertama... ...iaitu Agree. Siapa nak cuba? Ya, yeah. yeah. ha, Wan Roy. Silakan Wan Roy. Cikgu, pada pendapat saya, saya bersetuju tentang perangga Akhil Baris Akhilya itu. bagaimanapun, sebagai pelancong, kita juga sewajarnya memainkan peranan untuk memelihara dan memelihara taman laut kita yang indah lagi unik ini dengan mematuhi peraturan yang ditetapkan semasa berkunjung ke sana. Ya, terima kasih. Ha, nampaknya ya, terima beliau kasih. bersetuju. Eh. Ya, Wan Rui bersetuju pada uh, ...perenggan pelenggan yang kedua ini, pada uh, ayat yang terakhir. Mm -hmm. uh, -huh. ha, Wan Rui bersetuju dengan walau bagaimanapun, sebagai pelancong, kita juga sewajarnya memainkan peranan untuk memelihara dan memulihara taman laut. Ya, supaya... Lebih indah dan melestari yeah. dengan mematuhi peraturan yang ditetapkan semasa berkunjung ke sana. Jadi, bila kita bersetuju, kita letakkan B. B. Okey, kita tanda. letakkan B, bersetuju dan kita bulatkan. Baik. Okey, baik. Baiklah. Uh, kita bersetuju dekat sini tadi. So, yeah. kita letakkan tanda bulat. bulat. Baik, seterusnya kita pergi kepada yang kedua iaitu teknik bacaan A, uh, C pula. Siapa nak okay. cuba? C. Untuk C. Silakan Auni. Cikgu, saya begitu keliru dengan pernyataan yang terdapat di perenggan akhir baris pertama iaitu oleh hal yang demikian bagi memastikan khazanah laut yang memakan masa beratus-ratus tahun untuk terbentuk ini tidak musnah akibat kegiatan pelancongan sebanyak 42 buah pulau di negeri Johor Pahang, Terengganu, Kedah dan Labuan telah digazetkan sebagai taman laut. Baiklah. Ya, Auni uh, tadi Auni mengatakan bahawa Auni tidak bersetuju ah uh, um, keliru. keliru. Pernyataan ini keliru. Ya. Jadi bila keliru kita letak K. Letak ya. K di hujung halaman dan ya. juga kita letakkan tanda kita letakkan tanda. Okey, kita letakkan tanda asterisk. Okey, baik. Kenapa? Cikgu boleh tanya Auni, mm -hmm. kenapa Auni keliru dengan pernyataan ini Auni? Mm -hmm. Hal ini kerana apakah hanya dengan pulau-pulau boleh digezekkan sebagai taman laut? Mm -hmm. Ada dia keliru cikgu. Dia rasa oh, pulau-pulau sahaja ke yang boleh digasetkan sebagai taman laut. Ya. Baik. Hmm. Okay. Jadi maknanya awak ni keliru. Apakah dengan menjadikan digasetkan sebagai pulau ini sebagai taman laut akan menyebabkan dia terjamin keselamatannya. Hmm. Okay. Baiklah, hmm. kita teruskan kepada uh, yang seterusnya iaitu I. Ha, I, I ataupun interesting atau menarik. Silakan. Baik, silakan. Siapa nak cuba? Okey, silakan Sun. Cikgu, bagi saya, fakta yang menarik dalam petikan terokai dunia dasar laut adalah pada perenggan yang pertama, barisan keempat. Iaitu keindahan laut bukan hanya dapat dinikmati dari pantai, malahan menerokai dasarnya merupakan pengalaman yang sungguh menakjubkan. Baik, terima kasih Suen. Baik, terima kasih soalan. Soalan uh, mengatakan bahawa hmm. soalan uh, menarik pernyataan tentang keindahan laut bukan hanya dapat dinikmati dari pantai, ya. malahan meneroka dasarnya merupakan pengalaman yang sungguh menakjubkan. Jadi bila uh, menarik kita letakkan M dan M. kita gariskan, ya, kita gariskan ya. pernyataan ini supaya menandakan Uh, ...penyataan ini ialah menarik kepada hmm. pembaca. Baik, okay, baik. seterusnya penyataan yang tidak bersetuju. Hmm, Boleh cikgu tahu ada tak, tak penyataan dalam petikan ini... ...yang murid tidak bersetuju? Nampaknya Shan ada sesuatu yang Shan tidak setuju. Ha, silakan Shan, kongsikan. Cikgu, pada pendapat saya, saya tidak bersetuju dengan penyataan... ...yang terdapat dalam petikan ini. Terdapat pada perenggan pertama baris kedua... Iaitu, oleh sebab itu lautan sangat penting dan mempunyai pelbagai kegunaan sebagai agen penyederhanaan suhu bumi dan sumber ekonomi termasuk perikanan uh -huh. dan pelancongan. Ya, baik. Terima kasih Sanjana. Sanjana dia mengatakan uh -huh. bahawa uh, dia tidak bersetuju uh -huh. dengan pernyataan lautan sangat penting dan mempunyai pelbagai kegunaan sebagai agen penyederhanaan suhu. Uh -huh. Jadi cikgu rasa kenapa Sanjana tak Bersetuju dengan pernyataan ini Sanjana? Hmm, kenapa agak-agaknya tu? Hal ini demikian kerana bukan hanya laut sahaja memainkan peranan dalam memainkan sebagai ejen penyederhanaan suhu, mm -hmm. malahan hutan juga mempunyai kuasa untuk menghederhankan suhu bumi. Ya. Ya, terima, terima kasih ya. Sanjana di atas perkongsian tersebut. Mm -hmm. Jadi maknanya ada banyak faktorlah ya. yang menyebabkan suhu bumi kita tu akan sederhana yeah. Okay, suhunya baiklah kita dah mengetahui mm -hmm. apakah uh, penggunaan bagaimana penggunaan teknik bacaan ACID itu tadi mm -hmm. dan hari ini cikgu ingin memberi memberikan peluang supaya murid-murid lebih menguasai tentang penggunaan teknik bacaan ACID ini yeah. baiklah seterusnya kita pergi kepada aplikasi Gembot Ah supaya murid-murid boleh menyatakan pendapat mereka uh -huh. dengan menggunakan aplikasi Jamboard. Ya. Baik, kita tengok. Saya dekat Didik TV ni baru kenal aplikasi Jamboard ni seronok rupanya. pembelajaran secara interaktif. Jadi di skrin anda akan tertera link dan juga kod QR yang anda boleh imbas untuk lakukan aktiviti bersama-sama. Jadi murid-murid boleh imbas kod QR yang tertera di kaca televisyen anda atau tekan link yang telah diberikan melalui saluran Telegram Cikgu Aziyatul. Jadi saya beri anda masa 5 4 3 2 1 jom cikgu kita baiklah masuk ke Jamboard kita. Ya, baiklah murid-murid, kita boleh masuk kepada link yang telah diberikan ini dalam laman Jamboard. Ya. Baiklah, Jamboard ni ialah satu aplikasi yang disediakan uh -huh. untuk memudahkan murid-murid melakukan PDPR kan sekarang ni ialah ya. secara maya kan, Nisa? Betul. Jadi maknanya murid-murid melak boleh melakukan PDPR secara kolaborasi dan uh -huh. kooperatif bersama dengan cikgu di rumah secara Wah. dalam talian. Sungguh menarik. Jadi apa yang kita lihat di sini, Cikgu? Ya, baiklah kita lihat di sini ialah murid sedang menghasilkan kerja mereka uh -huh. dengan melaksanakan. Jadi kita boleh nampak, uh -huh. Cikgu boleh pantau hasil kerja murid. Mereka sedang menyiapkan um, pertimbangan mereka ya. berkaitan dengan teknik bacaan tadi. Cikgu saya nampak doktor ya. tu bergerak-gerak. Ini bermakna ada murid yang sedang Uh, menyunting. Ya, ah. benar Nisa. Ya, ini maknanya murid-murid ah. sedang melaksanakan mm -hmm. uh, penyuntingan berkaitan dengan uh, pertimbangan mereka jadilah yeah. untuk mereka menyuarakan pendapat berkaitan dengan uh, teknik bacaan ACID itu tadi. Baiklah. menarik. Okay. Ya? baik kita tengok tadi ada kita tengok mm -hmm. siapa lagi yang belum. Ini page yang pertama. Kemudian kita tengok ha yang ini pun ada. Cikgu boleh nampak mm -hmm. kalau Murid-murid di Google Meet yang sedang melaksanakan itu. Ada mereka buat ataupun tidak. Jadi, ya. cikgu boleh memantau daripada aplikasi Jamboard ini. Baiklah. Eh, ini murid yang kedua. Dan murid yang ketiga kita boleh lihat. Ya, mereka sedang melaksanakan ya. penggunaan aplikasi ini. Ya? Baik, seterusnya. Bolehlah Nisa kita tengok kesemua ke semua ke enam-enam muka surat ini. Ya. Untuk mereka melaksanakan Uh, pendapat mereka berkaitan dengan teknik bacaan ACID. Ya, jadi okay. inilah cara untuk murid-murid di rumah melakukan aktiviti secara interaktif dengan para guru meletakkan ataupun menyatakan pendapat dan juga hasil kerja masing-masing di jamboard yang telah disediakan boleh tengok secara langsung ya cikgu ya ha, boleh ni sangat-sangat menarik jadi rakan-rakan di Google Meet adakah anda semua sudah menyiapkan dan menyatakan pendapat-pendapat ha, anda di jamboard kalau sudah angkat ni tangan hijau anda dah sudah ya semua sudah ke belum ba, ada lagi yang sedang masih, masih hmm, ya masih melaksanakan masih melaksanakan lagi okey kita dapat lihat cikgu uh -huh. rasa mereka sudah bersedia uh -huh. untuk um, menyatakan pendapat mereka Baik. berkaitan dengan teknik bacaan ACID itu tadi. Cuba ulang hmm. semula, A ialah untuk apa? A untuk, untuk agree, agree ataupun setuju. bersetuju. Kemudian C ialah untuk confusing, confusing. atau mengelirukan. Seliru. I ialah untuk menarik, menarik. ataupun interesting. interesting dan D ialah disagree, disagree. ataupun tidak, tidak bersetuju, bersetuju dengan petikan yang telah mereka Baca. Baik. Ah cikgu pilih je lah ya. Cikgu hmm. pilih seorang daripada uh, wakil dari murid-murid di Google Meet untuk menyatakan pendapat mereka ya. berkait, uh, pendapatnya berkaitan dengan a uh, teknik bacaan ACID ini. Baik, silakan Baik. kita. Baik, Siapa ni cikgu? Kita ada Zini. Ah Zini, nampaknya Zini sudah siap dalam hmm. uh, proses dia tadi ya. Baik. Silakan Zini. Cikgu, pada pendapat saya, saya bersetuju terhadap 42 buah pulau di negeri Johor, Pahang, Terengganu, Kedah dan Labuan digajetkan sebagai taman laut kerana ini dapat memelihara dan memulihara pulau-pulau ini daripada dimusnahkan. Hmm. Selain itu, saya berasa keliru terhadap menerokai tasa laut akan menarik berbanding dengan pantai kerana saya tidak pernah melihat kehidupan marin berada di dasar laut. Di samping itu, saya berasa menarik terhadap lautan boleh menyederhanakan suhu bumi kerana suhu negara kita semakin panas dan saya lebih suka suhu yang sederhana sejuk. Akhir sekali, saya tidak bersetuju terhadap keberbagaian biologi marin terdapat di negara kita kerana banyak pulau dan laut di negara kita telah dicemarkan oleh pelancong-pelancong dengan sampah sarap ataupun plastik yang akan mengancam nyawa hidupan laut. Iya, baik. Terima kasih, terima, kasih, Zee. Baik, terima kasih, Zee. Itu tadi yang Nisa nampak betapa uh -huh. menariknya teknik uh -huh. bacaan ACID ini untuk meluaskan uh, pendapat murid-murid. Uh -huh. Eh, dalam um, mereka memahami dan juga mereka akan Uh, memahami dan meluaskan dia punya ilmu pengetahuan. Ya, baik. baik. Kalau kita tengok Ziyad tadi dia hmm. mengatakan bahawa ah uh, uh, dia bersetuju berbanding hmm. dengan mula-mula tadi ya. Hmm. So, uh, tadi uh, murid yang awal tadi dia kata dia tidak bersetuju dengan Taman Laut ini digazetkan. Hmm. Uh, tapi Ziyad dia bersetuju dengan uh, terhadap 42 buah Pulau di negeri Johor digazetkan yeah. sebagai taman negara kerana mm -hmm. ini dapat memelihara dan memulihara mm -hmm. uh, memulihara uh, taman laut. Yeah. Okey, baik. Seterusnya kita ambil lagi dua orang ya. Boleh, Boleh. tak ada masalah. Baik, ha. kita teruskan lagi uh, seorang. Cikgu kita tengok lihat. siapa yang dah siap mm -hmm. muka surat seterusnya. Okay, muka surat seterusnya. Ha. Yeah. Kita siapa ada tu? dari Suan. Ah, dari Suan. Mm -hmm. Baik, Suan. silakan. Cikgu, pada pendapat saya, saya bersetuju bahawa 70% daripada permukaan bumi oleh lautan dan sangat penting sebagai ejen penyederhanaan suhu bumi. Selain itu, saya begitu keliru dengan penyataan bahawa bagi memastikan khazanah laut yang memakan masa selama beratus-ratus tahun tidak musnah oleh aktiviti pelancongan digazetkan sebagai Taman Laut. Uh -huh. Di samping uh -huh. itu, saya tidak bersetuju dengan pernyataan sebagai pelancong sewajarnya memainkan peranan untuk memelihara dan memulihara Taman Laut. kerana bagi saya semua pihak perlu menjaga laut kita supaya terpelihara dengan baik. baik. Akhir sekali, uh -huh. saya berasa pernyataan perairan negara kita mempunyai ekosistem yang produktif lagi kaya dengan kepelbagaian Biologi Mari telah menjadi tumpuan pelancong sangat menarik kerana saya juga suka bersnorkel dan selang sekolah. Baik, ya. terima kasih Suan di atas perkongsian anda. Baiklah kita tengok tadi ya Nisa hmm. mereka boleh dengan teknik bacaan ACID ini tadi murid-murid ya. boleh menyatakan pendapat hmm. mereka berbeza-beza kan? Nisa pendapat murid-murid tadi ya. ada yang bersetuju, ada yang hmm. tidak bersetuju. Betul? Ada yang menarik penyataan mereka tetapi Betul. seorang lagi tu dia mengelirukan, mengelirukan sebab dia sendiri tak pernah uh, pergi ke dasar laut. Hmm. Okey, baik. baik. Kita tengok kepada yang ketiga pula Nisa. Ya, kita kan lihat murid ya, keterusnya. kita ambil tiga. Baik, yang ketiga. Ha, kita lihat. Kita ada perkongsian dari Wan Rui nampaknya. Ha, jadi Wan Rui, silakan kongsikan apa yang telah anda dapati melalui teknik ACID ini. Silakan. Okey. Pada pandangan saya pula, saya bersetuju dengan perairan negara. Eh, saya bersetuju bahawa 70% daripada permukaan bumi ...diri topi oleh lautan dan sangat penting sebagai ejen penyederhanaan suhu bumi. Baik. Selain itu, saya keliru bahawa bagaimanakah pelancong dapat memainkan peranan... ...untuk memelihara dan memelihara taman laut kita yang indah lagi unik ini... ...dengan mematuhi peraturan yang ditetapkan semasa berkunjung ke sana. Yeah. Seterusnya, saya berasa menarik bahawa penyataan keindahan laut bukan sahaja... Saya dapat dinikmati dari pantai malam menerokai darsan yang merupakan pengalaman yang menajubkan dan okay. saya dan saya sangat teruja untuk ke dasar laut. Yeah. Akhir sekali, saya tidak bersetuju dengan pernyataan bahawa lautan sangat penting untuk penyederhanaan suhu bumi semata-mata. Malah hutan juga turut menyumbang kepada penyederhanaan suhu bumi. Terima kasih One Rui di atas perkongsian tersebut. Cikgu. Baik, ya. uh, melalui teknik ini saya dapat lihat ada satu penyataan tetapi mm -hmm. ada as, apa aspek atau perspektif yang berbeza yeah. dari setiap murid. Betul uh -huh. macam tadi kita tengok One Rui. dia tengok One uh, Way mengatakan bahawa dia keliru. Mm -hmm. uh, tadi uh, Suan dia mengatakan dia tidak bersetuju bahawa yeah. pelancong itu yang menjaga uh, mm -hmm. keindahan taman laut tetapi wander dia keliru adakah pelancong ini boleh uh, mm -hmm. men menjalankan ataupun memainkan peranan mm -hmm. dalam uh, menjaga memelihara dan memulihara taman mm -hmm. laut kita okay? itu ialah pendapat murid-murid jadi mereka lebih menguasai berkaitan dengan kemahiran membaca. Ya, okay. itu indahnya teknik ACID ini di mana seperti yang saya sebutkan tadi satu penyataan boleh jadi perspektif yang berbeza-beza mengikut setiap murid. Baiklah kita akan berhenti rehat seketika yang di rumah. Jangan ke mana-mana jumpa anda selepas ini di teras didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM Terima kasih bagi mereka yang masih setia menonton teras di Didik TV KPM kita akan teruskan sesi pembelajaran kita jadi silakan cikgu Baiklah, terima kasih Nisa uh -huh. tadi murid-murid di rumah dan juga di Google Meet uh -huh. uh, telah pun mengetahui teknik bacaan kita yang pertama sekarang kita pergi kepada teknik bacaan yang kedua iaitu teknik bacaan kuat Ya. Baik, apa teknik bacaan kuat ini? Baik, kita lihat di hadapan ini iaitu teknik ini ialah menggalakkan pembacaan secara aktif juga yang Nisa, uh -huh. uh, secara aktif maknanya dia akan mengesan, dia akan mengenal pasti ya. kepada teks yang berbentuk fakta, uh -huh. membuat pertimbangan terhadap maklumat dan menandakan maklumat yang tertentu. Uh -huh. okay, jadi maknanya teks yang berbentuk fakta kemudian murid-murid boleh membuat pertimbangan sendiri dan juga de dengan menggunakan tandaan-tandaan uh, yang tertentu. Baik. Baik, kita tengok seterusnya apakah teknik kuat ini? Mm -hmm. Apa dia Q A C K? Aa, bukan kuat itik tu. Ya, Isa. bukan, itu itik game mode je ni. Ya, betul. <laughs> Tapi ini ialah kuat. Mm -hmm. Boleh cikgu tahu siapa uh, boleh cikgu dapat maklum balas daripada murid di Google Meet untuk menyatakan apakah Q A C K ini? saya rasa kita ya. boleh mulakan dengan Shan sebab dia dah angkat tangan dia. Silakan Shan. Cikgu, Q mewakili question mark. U mewakili underline. A pula mewakili asterisk. C merupakan circle. Akhir sekali K mewakili keyword. Baik. Q diletakkan pada perkataan, rangkai kata dan idea yang kabur serta tidak difahami. U pula untuk menggaris takrif. A pula ...meletakkan tanda bintang pada maklumat atau idea yang penting... ...atau menarik. C pula untuk membulatkan fakta dan definisi penting. Akhir sekali, keyword. Letakkan huruf bersakit di sebelah kata kunci. Biasanya berhuruf tebal ataupun condong. Baik. Terima kasih, Shan. Baiklah. Mm -hmm. uh, tadi yang ni, kita belajar ACID. Yeah. Bersetuju, tak bersetuju, keliru. Mm -hmm. Dan satu lagi menarik. ialah menarik. Mm -hmm. Tapi hari ini apa pula? Question mark underline, underline asterisk, circle, circle dan keyword. keyword ya banyak teknik bacaan hmm. yang boleh membantu murid-murid dalam menguasai kemahiran membaca. Baik. Baik, kita tengok Q ialah untuk uh, question mark hmm. diletakkan pada perkataan ataupun rangkai kata. Hmm. Jadi, nanti kita tengok pada aktiviti yang seterusnya bagaimana kita nak melaksanakan teknik kuat ini. Baik. Baik. Kemudian U ialah kita perlu underline ataupun menggaris takrif. Hmm. Jadi nanti dalam pembacaan murid akan jumpa ada perkataan yang ada takrifan. Baik. Baik. Kemudian hmm. seterusnya ialah asterisk iaitu murid-murid perlu membuat tandaan Uh, bintang pada maklumat atau idea yang penting atau menarik. menarik. Uh, jadi ada dalam bacaan tu menarik uh, idea yang penting. Ya. Baik kemudian circle ataupun bulatkan fakta dan definisi yang penting. Ah uh -huh. uh, bezanya menggaris takrif, takrif ni ada huraian ringkas, ya. uh, definisi ini ialah seperti perkataan. Uh -huh. uh, dari segi frasa ataupun ah uh, perkataan. Yang nisah Baik, kemudian seterusnya keyword iaitu K di sebelah kata kunci. Biasanya berhuruf tebal lah. Mereka uh -huh. akan jumpa dalam petikan itu ada yang berhuruf tebal. Dan uh -huh. itu menunjukkan uh, perkataan itu ialah uh, sebagai kata, kata kunci. Terkunci. Baik, kita uh, seterusnya kita lihat bagaimana kita nak melaksanakan aktiviti uh -huh. uh, teknik bacaan kuat ini. Kita mulakan dengan aktiviti yang kedua iaitu bahan karya prosa. Baik, kita tengok bahan karya prosa pada muka surat so, uh, buku teks Bahasa Melayu Tingkatan 3 halaman 190 dan 191. Baik uh, di rumah dan juga di Google Meet boleh merujuk pada halaman yang cikgu sebutkan tadi. Ya. Ya, baik ini ialah petikannya Adat dikelek hukum dijunjung. Baik, seterusnya uh, boleh cikgu dapat uh, Sesiapa yang ingin membaca petikan ini terlebih dahulu? Siapa nak cuba? Okey, okay, Ziyi. Ziyi silakan. Penggambaran cara pembuatan gong di kampung Sumangkap Matung Gong eksor terpaksa dibatalkan. Dapat panggilan daripada Encik Jamali, pembuat gong. Katanya hari ini ada kematian di kampungnya. Semua kerja pembuatan gong terpaksa dihentikan selama 15 hari sebagai tanda berkabung. Kaki pun anak berkerut, wajahnya jelas cemas. Oh, memang begitu puan. Mengikut adat suku kaum rungus, bunyi punya tidak dibolehkan sepanjang mereka berkabung. Jika larangan ini dilanggar, sokit akan dikenakan. Sapok asli, Pemandu kenderaan pacat empat roda kami yang tiba-tiba muncul. Ketika ini, kesemua ahli kumpulan telah pun mengelilingi kami. Baiklah, seterusnya ada lagi petikan yang kedua. Mm -hmm. Kita teruskan. Ya, Emily. dipersilakan Emily. Silakan, Emily. Keistimewaan Tanjung Simang Menggaya dikenali sebagai penghujung bahagian utara Kepulauan Borneo kelihatan seperti tanduk dalam peta negeri Sabah menjadi titik pertemuan Laut Cina Selatan dengan Laut Sulu menjadi tempat laluan pedagang dari negeri Cina. Keindahan pantai dan kejernihan air laut amat memukau. Formasi batu-batuan yang terbentuk akibat hakisan angin begitu unik. Panorama yang sungguh menarik ketika matahari terbit dan terbenam. Menurut legenda, Tempat ini merupakan kawasan pendaratan bagi Lanun. Nama asal Tanjung Sampang Menggazo berasal daripada bahasa Gabung Runggus, sebuah kumpulan etnik yang tinggal terutamanya di daerah Kudat. Tanjung merupakan Tanjung, Sampang mewakili kesatuan dan Menggazo merupakan pertempuran, ialah Perkataan yang merujuk lokasi pertempuran yang berlaku apabila etnik Rungus mempertahankan wilayah mereka daripada serangan lawan. Terima kasih. Ya, banyak terima kasih Emily, kita teruskan ya. Baik, eh uh, teruskan dengan yang pertama iaitu teknik yang uh, berhuruf Q tadi, mm -hmm. iaitu kita kena letakkan kesemak pada kristian perkataan mark. ataupun Ah, uh, kata yang kita tidak fahami. Ya. Bagaimana cara kita nak uh, mengetahui perkataan uh -huh. itu? Kita perlu merujuk uh, kamu kamus uh, merujuk kamus Dewan edisi keempat ataupun pusat rujukan persuratan Melayu. Baik, uh, kita tengok perkataan yang pertama. Perkataan yang pertama, boleh murid-murid di Google Meet menyatakan kepada cikgu apakah perkataan yang tidak difahami? Ada yang nak kongsikan? Mana satu agaknya? Okey, Auni. Apa yang Auni tak faham ya, Agak agaknya? Cikgu, saya tidak memahami perkataan kum, berkabung, sogit, formasi dan panorama dalam teks prosa ini. Baik, terima kasih Auni. Ha, ada beberapa perkataan yang kurang difahami ya. ha, oleh Auni. Baiklah, Auni tidak faham perkataan gong, uh -huh. kemudian perkataan berkabung uh -huh. dan satu lagi ialah perkataan sogit. So Baik. Baik, seterusnya kita lihat pula ada lagi perkataan yang tidak difahami oleh uh -huh. Auni iaitu formasi dan juga panorama. panorama. Baik, seterusnya kita lihat pula kepada you. Uh, you, you untuk kita underline, menggariskan tarif. Adakah dalam petikan ini ada kita menjumpai tarifan uh -huh. daripada perkataan? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Okey, silakan. Zingyi ya. Ya, Zingyi. Cikgu, dalam petikan ini saya mendapati ada huraian ringkas dan saya perlu menggaris iaitu nama asal Tanjung Sampang Mangazau berasal daripada bahasa kaum Rungus, mm -hmm. sebuah kumpulan etnik yang tinggal terutamanya di daerah Kudat. Tanjung, Sampang dan Mangazau ialah perkataan yang merujuk lokasi pertempuran yang berlaku apabila etnik rungus mempertahankan wilayah mereka daripada serangan lanut. Ya, jadi ini ialah kita hmm. perlu menggariskan ta'rif yang telah ada dalam petikan. Baik, kemudian seterusnya kita lihat pula kepada A ataupun s Asterix. Adakah idea yang menarik? Ya, siapa nak cuba? Okey, silakan. Boleh, saya cuba saya telah mendapati ada tiga perkara yang menarik. Yang pertama ialah keindahan pantai dan kejernihan air laut amat memukau. Dan yang kedua ialah formasi batu-batuan yang terbentuk akibat hakisan angin begitu unik. Dan yang ketiga ialah panorama yang sungguh menarik ketika matahari terbit dan terbenam. Ya, terima kasih Suan. Hmm. Jadi Suan mengatakan bahawa uh, ada idea yang menarik iaitu keindahan pantai dan kejernihan, kejernihan air laut yang ya. memukau. Kemudian formasi batu-batuannya yang terbentuk akibat hakisan angin begitu unik. Dan ya. satu lagi ialah panorama yang sungguh menarik ketika, ketika matahari, matahari terbit dan terbenam. terbenam. Itu ialah idea yang menarik pada pendapat Suan. Baik, ya. seterusnya kita pergi kepada terakhir iaitu ya. keyword ataupun kata hmm. kunci. Ha Mungkin Baik, cikgu siapa? boleh jelaskan. Ah, ha, boleh cikgu jelaskan ha. terus ya. ya. Okey, terima kasih Wan hmm. Rui. Cikgu teruskan. Baiklah untuk uh, untuk oh tadi hmm. kita kena bulatkan dulu hmm. Lisa ya. untuk Tertinggal C. tadi ha. C ataupun circle iaitu definisi ataupun perkataan iaitu Tanjung Sampang, Sampang. maksudnya ialah kesatuan, kesatuan. Magazal maksudnya ialah pertempuran. pertempuran. Baik, kita pergi kepada K key, iaitu, iaitu keyword, keyword ataupun kata kunci... Mm -hmm. Apakah keistimewaan Tanjung Simpang Mengayau dikenali sebagai penghujung bahagian utara Kepulauan Borneo ya. yang kedua kelihatan seperti tanduk dalam peta negeri Sabah uh -huh. di mana ini ialah kata kunci dia lah, Yana ya. Bayan terakhir ialah menjadi titik permulaan laut Cina Selatan dengan laut Sulu. Sulu. Baiklah nampaknya kita telah uh, pergi kepada apa itu Q, U, A, C dan K dan di awal tadi kita dah belajar teknik A, C, I, D, Sebenarnya uh -huh. kita telah tiba di penghujung sesi kita pada hari ini. Jadi saya nak minta Cikgu Ziatul untuk berkongsi rumusan mengenai apa yang telah kita sama-sama pelajari setakat hari ini. Baiklah, silakan Nisa. Cikgu. Ya, terima kasih Nisa. Uh -huh. Cikgu rasa rumusan tu Cikgu berikan kepada anak murid Cikgu sikit boleh uh -huh. Nisa? Ha, boleh tak ada masalah. Ada yang nak kongsikan rumusan apa yang telah kita sama-sama pelajari pada hari ini? Ha, silakan. Okey, sini silakan sini. Uh, sebagai rumusan pembelajaran pada hari ini kami telah dapat mempelajari teknik bacaan ACID yeah. dan kuat. teknik baik. ini dapat membantu kita supaya menguasai kemahiran membaca dengan baik selain menguasai kemahiran mendengar dan pertutur serta menulis dengan lebih berkesan ya. terima kasih ini itu perkongsian daripada ya. beliau Okay, terima kasih zizi cikgu ada nak tambah sikit rumusan, mm -hmm. rumusan pada hari ini Yanisa. Baiklah, untuk pembelajaran hari ini, kita telah menggunakan strategi pengajaran dan pembelajaran hmm. menggunakan pembelajaran secara konstruktivisme. Hmm. Iaitu, dalam pendidikan dapat melahirkan murid yang berkeupayaan untuk membina pemahaman dan pengetahuan baharu mereka sendiri berdasarkan pengalaman sedia ada murid-murid. Itu sahaja Nisa ya, Terima ya. kasih banyak-banyak Cikgu Aziatun kerana berkongsi dengan kita pada hari ini teknik ACID dan juga teknik Quick ataupun QUACK. Diharapkan dapat memberi manfaat kepada anak-anak murid di rumah dan boleh ulang tonton episod hari ini di saluran Youtube Didik TV KPM. Terima kasih sekali lagi Cikgu ya. Aziatun dan murid-murid dari SMK Tawan Pelangi Indah Johor Bahru Johor. Terima kasih kerana bersama-sama dengan kami. Saya akan jumpa anda di episod akan datang di Teras Didik TV TV KPM. Assalamualaikum. Bye. Kemahiran membaca merupakan kemahiran asas bahasa Melayu yang harus dikuasai oleh setiap murid di Malaysia. Smith dan Johnson pada tahun 1980 menganggap bahawa Proses membaca adalah proses komunikasi kerana dalam proses membaca berlakunya pertukaran idea di antara penulis dengan pembaca. Seseorang itu dianggap tidak menguasai kemahiran membaca sekiranya gagal mendapatkan mesej yang ingin disampaikan oleh penulis melalui tulisannya. Didik TV KPM.